RM230,000 lebih. So maksudnya kita untuk membiayai Datuk Seri Najib punya lebihan baki jaminan ini sudah cukup. So kita ucapkan terima kasih kepada semualah yang telah bersama-sama menyumbang. Saya ucapkan terima kasih juga kepada wartawan yang telah menghebahkan tabungan ini. Dan walaupun ada konflik sedikit, ada akaun yang dibekukan, ada akaun yang tak dibekukan, sebenarnya yang melaksanakan tabungan ini ramai. Ketua-ketua kampung pun tampil ke depan untuk collect kadang-kadang RM1, RM2 setiap kampung, setiap rumah, yang untuk mereka menunjukkan sama-sama bersolidariti bersama Datuk Seri Najib. So saya ucapkan terima kasihlah kepada media semua. So kita tunggu Datuk Seri Najib sekejap lagi akan datang untuk kita buat penyerahan. Dan ini merupakan satu komitmen rakyat Malaysia. Ada yang telefon saya sebenarnya menangis-nangis, mengatakan bahawasanya mereka terkilan dengan kerajaan hari ini, apa yang dilakukan terhadap Datuk Seri Najib dan juga keluarganya. Dan kita tahu juga bahawasanya ada juga akaun yang di freeze, akaun budak 10 bulan cucu Datuk Seri Najib pun di freeze. Dan ada juga akaun yang di freeze disebabkan saya tak tahu pasal apa, tapi perkara ini perlu dilihat semula lah. Saya minta SPRM dan juga pihak berkuasa hari ini jangan menggunakan mereka punya kuasa tu sewenang-wenangnya. Mereka kena kaji semula apakah impak yang mungkin dikenakan terhadap apa atau terkena terhadap mereka-mereka yang tidak terlibat di dalam perkara-perkara ini. Dan saya harapkan SPRM juga jangan berdolak dalih. Datuk Lokman telah menunjukkan bahawasanya ada akaun bank itu di freeze, dan SPRM telah menolak mendakwa bahawasanya ia tidak di freeze. So ini adalah perkara-perkara yang dindong-dindong rakyat tak nak tahulah benda ni. Sepatutnya mereka lebih telus. Jangan ada bersifat dendam lah. Jangan ada bersifat dendam. Kita nak laksanakan, kita dah bawa negara ini kepada satu tahap yang lebih tinggi. Dulu semasa Kerajaan Malaysia Nasional melaksanakan kes-kes ini, kita buat telus. Tak kira siapa orang, ada ahli UMNO sendiri pun yang kena tindakan terhadap kelakuan kesalahan mereka di mahkamah. Tetapi apa yang berlaku hari ini adalah sejarah berulang daripada tahun 1987 sehingga hari ini, yang mana kita tahu bahawasanya Tun Mahathir memainkan peranan beliau, baling batu sembunyi tangan. Bila kita tanya dia tak tahu, tapi kita tahu bahawasanya dia dah jumpa dengan SPRM dan juga ketua polis bagaimana untuk mengendalikan kes ini. So saya harap tolong laksanakan undang-undang dengan setelus yang mungkin. Sekiranya ada perkara-perkara yang boleh mengaibkan seseorang itu tanpa ada perbicaraan di mahkamah, kita simpanlah. Amarsi boleh simpan apa maklumat tu semua. Dia boleh buat kenyataan yang tidak bias. Tetapi banyak kenyataan-kenyataan beliau yang bias kepada memberi persepsi yang negatif kepada Datuk Seri Najib dan keluarganya. Jadi kita serahkan ke mahkamah. Semua orang bersetuju bahawasanya biar mahkamah yang menentukan keadilan Datuk Seri Najib. Sekiranya betul-betul kesalahan itu, biar mahkamah tentukan. Sekiranya tidak salah, biar mahkamah tentukan. Jangan kita sebagai sebagai memegang kuasa pula yang bercakap macam-macam untuk seolah-olah menjatuhkan hukuman kepada Datuk Seri Najib. Jadi inilah sebenarnya yang saya nak kongsi bersama rakyat di luar sana, bahawasanya moral terhadap Datuk Seri Najib ini amat tinggi. Dan ramai juga yang menyumbang ini disebabkan kesian kepada Datuk Seri Najib yang telah dikenakan pelbagai tindakan yang tidak mengikut undang-undang sebenar Kerajaan Malaysia. Daripada awal Kerajaan Malaysia beralih tangan, daripada awal itu Datuk Najib seolah-olah dah menjadi tahanan rumah. Sebab dengan ada polis kat dalam, dia bukan nak jaga keselamatan, dia nak jaga untuk Datuk Najib mengumpamakan tidak boleh ke mana-mana. So ini adalah satu kesalahan. Kalau nak jaga keselamatan Datuk Seri Najib, itu alhamdulillah kita mengalu-alukan. Tetapi kita melihat ianya bukan untuk menjaga keselamatan Datuk Seri Najib, tetapi ianya melihat umpamakan Datuk Seri Najib ini macam nak lari dan apa macam. Daripada bermula mereka mengambil tapuk kerajaan sehingga ke hari ini. So saya minta agar kerajaan hari ini bersikap terbuka dan teluslah. Jangan khianat rakyat Malaysia. Datuk Najib rakyat Malaysia, saya rakyat Malaysia, semua orang rakyat Malaysia. Kalau dia buat adil-adil seadil-adilnya, insyaAllah rakyat akan terus sokong dia orang. Tapi kalau macam ni lah orang buat, saya harap rakyat akan menjatuhkan hukuman kepada mereka pada PRU yang akan datang. Okay? Alright? Okay, terima kasih semua. Terima kasih. Terima kasih. Berapa orang? Ya lah. Ni lah. Kau balik-balik tengok penuh. Dia ada orang.